Tidak timbul isu keabsahan kerajaan ketika ini susulan Menteri Kabinet dari Perikatan Nasional PN mengutuskan surat kepada Yang di-Pertuan Agong untuk menangguhkan pembubaran Parlimen. Perdana Menteri Dato' Seri Ismail Sabri Yaakob berkata mengikut Perlembagaan Persekutuan, kerajaan akan hilang sokongan apabila ahli Parlimen menarik sokongan hingga sokongan yang diterima kurang daripada 112 atau majoriti mudah. Tetapi kalau dalam sokongan daripada ahli dewan masih lagi intact, tidak ada perubahan, jadi tidak adalah isu yang mengatakan kerajaan kolaps. Menteri kabinet tidak ada korup. Kalau tarik diri menteri kabinet tulis surat, dia tidak kata letak jawatan. Kalau menteri kabinet letak jawatan sekalipun, kabinet masih berfungsi dan kerajaan masih berfungsi. Kita lantik menteri yang baru menggantikan menteri yang letak jawatan, kalau ada letak jawatan. Ini tidak ada letak jawatan, cuma tulis surat kepada Yang di-Pertuan Agong minta supaya Parlimen tidak dibubarkan. Dan kuasa pembubaran Parlimen adalah antara Perdana Menteri dengan Yang di-Pertuan Agong. Jadi dia tak ada kesan daripada keabsahan kerajaan, ya, kerana ahli Parlimen masih memberi sokongan seperti biasa. Beliau berkata demikian selepas sambutan Maulidur Rasul peringkat kebangsaan 1444 Hijrah di Pusat Dagangan Dunia, Kuala Lumpur.